Dia. Tengok dia di sini. Dah tak tunjuk ni. Apa? Tengok di sini. Taklah, dia ke bawah. Mana ada ke atas. Aku buat nasi tak ada. Tak nampak, sumpah tak nampak. Okay guys, hari ini kita akan slide. Okay, slide ni saya dah step slide. Slide ya. Saya akan tunjukkan contoh slide. Saya bukan dapat slide ni. Apa ada bunyi? Apa highlight sikit di slide. Okay, sorry to my cousin and my younger sister. Dia tengah makan tu makanan. Dia bunyi Tangan dia. Kenapa le? dia buat yang macam anak tu tak tonggeng-tonggeng. Okay. Tu dah apa ni? Ni guna 4 bahan je. Okay. See you tomorrow. Bye.